Kita bermula dengan bahagian 6.1, penjanaan tenaga elektrik or regenerating of electricity. In order to generate electrical energy, we have to use a number of electrical resources, energy resources. Beberapa sumber tenaga digunakan untuk menjalankan tenaga elektrik. Jadi kita mesti menggunakan tenaga untuk menjalankan tenaga lain. Sumber tenaga ini boleh dibahagi ke dua jenis, iaitu sumber yang boleh, ya, sumber tenaga yang boleh baharu atau sumber tenaga yang tidak boleh baharu. Nah, maknanya ialah kalau sumber tenaga yang boleh diganti secara berterusan dan tidak ada habislah. So, ini adalah sumber tenaga boleh baharu. Contohnya, tenaga hidro. Hidro bermakna tenaga air. Tenaga ombak, tenaga solar, tenaga pasang surut, angin, bau jisim dan geothermal. Geothermal. Kalau sumber tenaga tidak boleh baharu or non-renewable, maksudnya ya sumber tenaga yang tidak boleh diganti dan akan habis digunakan. Which means cannot be replaced, it can be used up. So, the contoh tidak banyak lah. Like tenaga nuklear, arang batu, gas asli dan petroleum. Kebanyakan kedua ni ialah tenaga api fosil. Okey, kita terus ke proses penjanaan kuasa elektrik. Terlebih dahulu kita bincangkan konsep. Konsep penjanaan kuasa elektrik. Okey, apa? Kedua keperluan. Keperluan pertama ialah magnet yang kekal dan dawai diperlukan. Kedua ialah mesti ada gerakan di antara magnet dan dawai. So the concept of generating electricity is first, number one, you require permanent magnets and wire. There must be a movement between wire and magnet. So apa makna gerakan di antara magnet dan dawai? Kita lihat dawai. Kita lihat gambar raja ini. See? Kenapa gerakan dawai penting? Kerana bila dawai bergerak, ia akan memotongkan medan magnet untuk menghasilkan arus elektrik. Dan untuk menunjukkan bahawa ada arus elektrik yang mengalir, jarum galvanometer akan terpesong. Jadi kita lihat gambar raja ini, yang mana dawai digerakkan. Kalau gambar raja di sini, kamu dapat lihat dawai ini digerakkan naik turun. Proses ini yang memotongkan medan magnet di antara utara dan selatan. Juga boleh dawai ini boleh digolongkan menjadi solenoid. Jadi dia boleh bergerak yang mana magnet di dalam. Ini juga proses yang memotongkan medan magnet. Ini akan menghasilkan arus elektrik yang mengalir. Itu adalah gerakan dawai. Kalau kita bergerakkan magnet, ini juga boleh menghasilkan tenaga elektrik, kerana gerakan magnet juga boleh membolehkan dawai memotongkan magnet, medan magnet, untuk menghasilkan arus elektrik. Jarum galvanometer juga akan terpesong. Di sini magnet digerakkan. Di sini solenoid ini, bukan solenoid, magnet ini digerakkan di dalam solenoid. Kedua-dua gerakan ini akan menghasilkan tenaga elektrik. So ini konsep dia lah. Okey, kalau cikgu rumuskan, untuk menjanakan tenaga elektrik, kita hanya ada magnet dan dawai. Dan mesti ada gerakan relatif lah di antara kedua-dua bahan ini. So with this concept, we see how they merekakan. Ini saintis atau jurutera merekakan satu alat untuk menjanakan kuasa elektrik. Yang penting ini ada magnet, ini gelong dawai di sini, ini dia ada medan magnet kan. Kalau memusingkan, memutarkan gelong ini, ini gelong akan, agar gelong dawai ini akan
Golong dawa ini akan memotongkan medan magnet dan menghasilkan tenaga elektrik. So, alat ini dipanggil generator. Oh, kadang-kadang dipanggil penjana pula. Generator ialah alat yang digunakan untuk menjalankan kuasa elektrik terdapat gegolong dawai dan magnet kekal di dalam sesebuah generator. So, semua generator walaupun kompleks atau lebih, walaupun dia besar atau kecil, tentu hanya ada magnet dan gegolong dawai sajalah. So, a generator lah is used to generate electricity. So, inside the generator, there will be magnets and coil wires lah. Ingat lah. Okay. Nah, gambar reja di bawah ini menunjukkan satu generator yang ringkas. Yang mana terdapat magnet sini, magnet ini, dan sini juga magnet. Jadi, gegolong dawai adalah di sini. Dawai. Dan ini diputarkan. Bila diputarkan, dawai di gegolong dawai ini memotongkan magnet-magnet untuk menghasilkan tenaga elektrik. So, ini adalah satu menunjukkan generator yang ringkas.